Tin. More rounds. TikTok. More rounds. आफै जान्छ हौ पानीवाला के गर्यो यो है रमाइलो कहिले काहीँ सक्यो सबैले जानु भयो पानीवाला Happy anniversary. Pak pak mula, dia yang lama kan tu nak. Tawar kau ni sebar sam, apa sih? Puli. Kalau tawar kau ni mana sam sah? Tim lain ni. Puli. Siam tu ya tau ni. Tawar kau ni boleh ni. Puli ya. Lain tak? Kau semua tu. La, kiri la. Senti, senti. Oile, agam. Agam semua kau mana? Azir lain ni. Azir lain ni. Tawar lain punya itu. Tawar, tawar. I'm going to go to the party. Bye! Are you out of the court? More, I'm